Hello what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. khabar semua saya Shah daripada Body Fitness dan kepakaran saya lah bantu mereka keyakinan diri yang rasa rendah diri, rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan. Alhamdulillah sehingga ke hari ini kami telah membantu lebih daripada 900 orang untuk menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kg dalam masa 7 hari. <tos> <tos> Tapi sebelum tu saya nak tanya sikit, uh, dengar tak suara saya? Suara saya ni jelas kedengaran ke ataupun masih lagi uh, tak berapa jelas sebab kat sini agak bising, di bawah ni ada construction pula. So, saya nak confirmkan adakah suara saya jelas kedengaran? Sekiranya jelas boleh tak komen jelas, boleh tak bagi saya love banyak-banyak sebelum saya nak tunjukkan beberapa cara macam mana kita boleh mengecikkan bahagian pinggang kita yang mungkin menampakkan kita ni seperti macam membawa spare tayar. Bawa tayar spare ke mana-mana. So hari ni saya nak buat sedikit sharing tentang macam manakah caranya untuk kita boleh untuk kita boleh dapat apa nama boleh dapat what we call that pinggang yang ramping. Ha, assalamualaikum semua apa khabar? Saya harap semua berada dalam keadaan sihat walafiat. So apa yang saya nak share pada hari ni adalah sesuatu benda yang akan mengubah hidup kita terutamanya dalam bentuk dalam dalam sudut bentuk badan. Okey. <coughs> Siapa kat sini dah ready boleh tak komen dengar ke suara saya? Saya nak baca komen jap. Saya pun tak nampak komen sebenarnya. Uh, Waalaikumsalam. Selamat pagi. Jelas Puan Acik Ros. Terima kasih. Hai Puan Ros Rosli. Puan Haliza Abdullah. Uh, apa ni? Puan Nur Hayati. Waalaikumsalam. Kak Yung. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Uh, Acik Ros. Alright. So, uh, adakah anda semua dah bersedia untuk mengetahui apakah sebenarnya cara yang kita boleh gunakan untuk kita mengecikkan pinggang kita. Bukan buah pinggang. <laughs> Pinggang kita Siapa dah ready boleh tak komen dah ready Boleh tak bagi saya love banyak-banyak K8FG1Y Alright Waalaikumsalam ok semua Alright so apa yang saya nak share pada hari ini Adalah satu benda yang akan Akan memberi impact yang besar lah bagi saya kan Bagi saya impact yang besar Right tapi sebelum tu saya nak tengok sikit uh, Siapa yang dah dekat sini ready ready Alhamdulillah Wah, link K8FG K8FG 1Y K8FG1Y K8FG1Y K8FG Zaz K8 FG 1Y Alright Okay terima kasih kepada yang komen dah ready Terima kasih kepada yang komen jelas Alhamdulillah Selamat pagi Puan Engel Selamat pagi Morning Coach baru balik jogging 10km Tahniah Puan Iriskin Alright So Begini Begini eh dalam proses kita nak turunkan berat badan, kadang-kadang kita akan dapat banyak orang komplain, orang banyak orang cakap macam-macam tentang bentuk badan kita dan sebagainya. So, hari ni saya nak buat sedikit sharing tentang macam manakah caranya dengan cara efektif ni boleh membantu kita mengecilkan pinggang. Tapi sebelum tu boleh tak share Facebook Live ni. Share kepada seberapa banyak tempat yang mungkin. Share kepada Facebook group, share kepada WhatsApp group, share kepada Telegram channel, share kepada Telegram group dan sebagainya. Supaya apa tahu Supaya kita semua akan dapat faham betapa mudahnya bila kita tahu macam manakah caranya untuk kita mengecikkan pinggang. Tapi of course, cara dia, dia perlukan masa sikit. Dia perlukan, dia bukannya sekali buat terus dapat kesan. Dia akan dapat kesan dalam beberapa lama selepas kita follow cara macam ni. Okay? Apa yang saya nak share pada you all adalah saya nak minta you all untuk share Facebook Live ni dulu. Sebelum kita nak mulakan, minta maaf saya banyak tengok iPad sekarang sebab nak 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 nak, nak apa ni, uh, buat beberapa benda, setting-setting bagi. Okey, dah ready ke untuk session? Kalau dah ready boleh tak komen dah ready lagi sekali. Kenapa nak komen ready banyak kali kan? Okey, tolong share Facebook Live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin kalau boleh. Sebab saya percaya ramai orang kena faham benda ni. Ramai orang sedang struggle dengan bentuk badan mereka dan ramai orang rasa macam kurang berkeyakinan dengan bentuk badan mereka sehingga kan mereka mungkin boleh dapat kesan-kesan yang seperti uh, tekanan emosi dan sebagainya. Jadi, kita pasangkan niat nak membantu mereka. Kita pasangkan niat untuk memberikan mereka satu jenis jalan yang mudah diikuti. Supaya dengan cara yang apa kita nak siap pada hari ini akan dapat kesan yang impact yang positif. Alright. Sama akak baru sampai daripada rumah 10km dan tahniah hai puan Karisma Arora... Alright, so Alhamdulillah. Okay, yang pertama sekali. Puan Noriah Tukiman ada. Puan Haliza Abdullah Kak Iyong Acik Rose, uh, Puan Aris Kim. Puan Karisma Aurora. Alright, Puan Anne Alright, Puan Nur Hayati dan ramai lagi yang ada kat sini. So, terima kasih sebab kamu berada dalam Facebook Live ni. Okay, yang pertama sekali macam mana caranya untuk kita mengecikkan pinggang. Yang pertama dan sepertama-tamanya sekali. Cuba try kawal stres cuba try kawas stres itu nombor satu yang patut dielakkan. Siapa kat sini pernah dengar, sekiranya kita mempunyai bentuk badan yang uh, out of proportion. Begitu kan, Waalaikumsalam Puan Marbati. Okay. Siapa kat sini pernah dengar, sekiranya kita mempunyai bentuk badan yang uh, out of proportion bentuk badan yang kurang menarik yang tak yang tak nampak proportion yang betul itu menandakan gaya hidup kita salah bermaksud kita mungkin tak cukup tidur mungkin kita stres, mungkin kita tak banyak bergerak, mungkin kita makan makanan tahap apa-apa, mungkin menyebabkan kita ni akan ada masalah tekanan emosi yang datang daripada luar dan datang daripada dalam. Gitu kan. Sebenarnya eh, saya cakap eh. Macam mana saya nak cakap kat sini? Contohnya begini eh. Siapa kat sini pernah dengar setiap makanan yang kita makan akan memberikan uh, akan memberikan kita karakter kita. Boleh faham tak? Kita makan dan kita akan jadi kita akan jadi karakter kita akan jadi seperti apa yang kita makan. Siapa pernah dengar benda tu? Saya rasa itu adalah proverb Chinese kot ataupun proverb siapa tak lupa. Kita makan apa yang kita makan, kita pun akan jadi macam mana kita makan. Ha begitu. Tapi tak adalah macam kalau kita makan lembu, kita jadi lembu. Tidak. Maksud saya, kita makan kalau kita makan tak terkawal, hidup kita pun tak terkawal. Kalau katakan kita makan tak tersusun, bentuk badan kita pun tak, tak, tak tersusun tak mengikut proportion yang sepatutnya. Kalau lelaki, proportion lelaki. Kalau wanita, proportion wanita. Sepatutnya dekat bahagian perut ni adalah kawasan yang mana tempat yang slim sepatutnya. Sebabkan perut ni, function dia untuk menstabilkan upper body dan lower body. Dan itulah sebenarnya kenapa perut kita tak sepatutnya bentuk dia besar ataupun bulat ataupun lebar ataupun macam mana. Sebab tujuan dia, kalau katakan dia besar, dia lebar, macam mana dia nak dapat kawal apa body dia sebabkan badan kita, perut kita pun sedang menekan kita punya lower body. Siapa sini faham maksud saya boleh tak komen faham dan boleh tak share Facebook live ni dan kom, dan bagi saya love banyak-banyak. Okey, itu adalah yang pertama, poin pertama. Jadi sangat gila penting untuk kita mulakan tindakan awal. Macam manakah caranya kita boleh mengecikkan pinggang kita dengan cara kita, what oh, we call that, kurangkan rasa stres, cukupkan tidur kita, cukupkan kita punya waktu rehat. Kawal kita punya macam mana kita nak bergaul dengan orang. Kawal kawan-kawan kita. Bukan kawal kawan-kawan, kawal diri kita daripada bersama dengan kawan-kawan kita yang orang kata toksik ataupun orang kata bad circle. Create satu circle yang boleh membantu kita. okay? Sangat membantu kita supaya bila kita bila kita um, berada di kalangan mereka kita rasa motivated. Bukannya kita rasa macam nak membawang kesemedang Siapa sini faham Maksud saya boleh tak komen faham Saya nak baca sikit komen daripada Puan Aris Kim Tajuk hari ni sangat kena dengan saya Dulu pinggang saya 34 Lepas amalkan meal plan and guide dari ilmu coach Pinggang saya mengecut sehingga ke size 28 sekarang Alhamdulillah Faham dulu apa main semua makan pantang ada Gitu kan So terima kasih kepada komen faham Terima kasih kepada Puan Aris Kim sebabkan share uh, point tersebut So Point dia kita kena mulakan diri kita dengan mengawal rasa stres. Kalau kita tak dapat nak kawal rasa stres, insya-Allah susah kita nak nampak kesan dalam jangka masa yang singkat walaupun kita jaga makan. Siapa sini faham? Kalau katakan kita jaga makan tapi kita tak faham, makanan tu adalah satu benda yang daripada luar kita masukkan dalam badan kita bertujuan untuk kita ambil segala segala tok nenek nutrients yang ada dalam makanan tersebut dan mengambil semua energi daripada makanan tersebut untuk kita fuel ourselves untuk pergerakan kita seharian. Namun, kalau enjin dalaman kita, enjin dalaman kita tak berfungsi secara betul, maksudnya tak berfungsi dengan secara yang sepatutnya, memang kita akan ada masalah tentang nak mengawal benda luaran tadi tu ataupun nak memproses benda luaran seperti makanan tadi untuk dijadikan tenaga dan digunakan tenaga tersebut pada bahagian mana. Alright. So kalau katakan kita rasa stres, memang susah kita nak dapatkan bentuk badan yang kita nak sebabkan apa yang kita makan, tenaga tersebut akan digunakan sebagai simpanan tenaga dan tenaga tersebut akan simpanan mengikut keadaan semasa kita. Kalau katakan kita kerap stres, kita akan mempunyai perut yang boroi, pinggang yang agak melebar. So that's why ada satu perkataan perut stres ataupun apa ni, stres belly stress belly dalam bahasa Melayu dia itu adalah mereka yang mempunyai perut yang buncit disebabkan stres. Siapa sini faham dan dapat sesuatu? Waalaikumsalam Puan Umaira Mazal. Selamat pagi. Siapa sini faham? Maksud saya boleh tak komen faham? Jangan bergerak sikit-sikit kan? Gerak bergerak. Dia bergerak sama gitu kan? So, saya memang suka benda-benda macam ni. Waalaikumsalam. Saya faham Puan Nur faham. Itu adalah yang pertama, kawal stres. Macam mana kita nak kawal stres? InsyaAllah malam ni kita akan cakap dengan lebih detail macam mana kita boleh kawal stres melalui Black Magic Mentoring melalui Zoom malam ni eh. Morning Puan Max Maria. Okey, itu adalah yang pertama. Yang pertama kalau boleh kita kena faham dan kita kena ingat walaupun kita makan makanan yang sihat tetapi dalaman kita, pemprosesan dalaman kita tak cantik memang tak okey. Saya nak bagi contoh sikit. Boleh tak saya nak bagi contoh sikit? Cuba bayangkan kita berada dekat sebuah kilang makanan. Dan makanan tu contohlah roti katakan. Ya, kan. Siapa nak saya bagi contoh boleh tak komen saya nak tahu contoh. Saya nak faham contoh ini. Boleh tak komen saya nak faham. Boleh tak share Facebook live ni. Boleh tak bagi saya love banyak-banyak. Boleh tak saya nak tengok berapa ramai agaknya nak faham. Saya punya analogi yang saya nak sampaikan pada pagi ini. Supaya kita faham tentang konsep yang pertama tadi tu. Bagaimanakah caranya untuk kita mengecikkan pinggang. Dan supaya bila kita dapat kecikkan pinggang tersebut. InsyaAllah kita akan dapat menyelesaikan masalah pinggang yang melebau. Okey. Saya nampak ramai ni. Contohlah kan, kalau katakan kita pergi ke kilang makanan. Kita pergi ke kilang makanan. Kilang roti katakan. Okey, ada supplier hantar tepung. Ada supplier hantar yeast. Ada supplier hantar telur katakan. Ada supplier hantar macam-macam benda. So, supplier-supplier tu hantar barang makanan ataupun barang mentah untuk memproses roti tersebut barang-barang yang bagus, berkualiti, datang daripada grade A ataupun telur yang grade AAA begitu, macam bateri punya, punya grade. Okay? Contoh, bila kalau katakan dapat barang yang bagus tapi kilang tersebut, mesin tersebut tidak diservis, mesin tersebut berkarat, pekerja dalam kilang tersebut tak menjaga kebersihan. Contohnya, manajemen ataupun pengurusan kilang tersebut entah apa-apa, adakah roti itu akan keluar? daripada kilang tersebut roti yang berkualiti ke ataupun roti yang tak apa-apa? Jawapan saya ialah roti yang tak apa-apa walaupun barang-barang apa mentah tadi tu yang sampai ke kilang tu adalah adalah yang bagus tapi kilang tu sendiri saya bagi contoh kalau kata yang kita makan makan yang baik makan mengikut keperluan tenaga kita dah berdiet mengikut apa-apa jenis diet yang ada dekat dalam dunia ni tapi kita tak nampak kesan cuba kita tengok adakah kilang ataupun organ dalaman kita ataupun dalaman kita berfungsi dengan baik? Adakah dalaman kita dapat melakukan kerja-kerja mereka dengan baik? Kalau katakan tak boleh, memang kebarang kalian besar kita gunalah diet segala apa Tok Nenek sekalipun. Bacalah apa benda bismillah ke sampai 30 juzuk Al-Quran ke contohnya untuk sebelum kita makan tersebut belum tentu akan dapat menyelesaikan masalah bentuk badan. Kalau benda pertama tu tak dapat nak diselesaikan, tentang apa? Tentang stres. So, malam ini, malam ini adalah kita akan share apakah perkara kecil yang kita boleh buat supaya kesan dia akan jadi luar biasa bila kita nak turunkan berat badan. So, saya nak cover banyak juga sebut tentang stress management. Sebabkan ramai orang berada dalam keadaan situasi yang mana mereka stres. PKP dilanjutkan, mereka tak dapat nak keluar rumah. Anak-anak bising dekat rumah kata, saya nak keluar. Tak boleh, polis marah contoh kan. Lepas tu pula kita nak kita punya mungkin kita ada dulu gaji yang tetap tiba-tiba mungkin tak ada gaji yang tetap dan sebagainya. Mungkin kita rasa stres lagi kat situ. Nak beli barang apa-apa pun macam susah. Nak keluar ke mana-mana pun susah. Nak bercuti pun tak dapat nak kurangkan stres. Jadi inilah sebenarnya apa yang saya nak share pada malam ini dalam Black Magic Mentoring melalui Zoom. InsyaAllah kita akan buat macam itulah. Tapi that's not my biggest point. Please share tips kawas stres. Okay. <laughs> Share kawas stres Yang pertama sekali kan bagi saya um, Stres ni adalah satu benda yang sangat-sangat subjektif Sebabkan stres ni mungkin sebabkan kita ada Kita kena tahu faktor yang trigger stres kita kita kena kita kena kenali faktor yang trigger stres kita kemudian kita kena tahu bila kita dapat dapat faham apa yang stres apa yang trigger stres kita dan kita dan kita faham apakah kelemahan kita boleh faham tak Waalaikumsalam puan jamna Alright, kena catit. Waalaikumsalam Puan Tia Khairul. Waalaikumsalam Kak Syariza. Alright, sebagai contoh, kalau katakan saya stres, saya stres sebabkan kalau katakanlah dulu kan, uh, of course tak, lah, tak ada dulu sekarang pun stres juga kadang-kadang kan. Katakan saya stres sebabkan tak dapat nak keluar, pergi pergi ke balik kampung contohnya kan. Stres gila, ah oh, stres, stres. Tapi benda apakah sebenarnya kelemahan saya yang saya boleh buat? Ah gitu kan. So, adakah saya perlu stres terlalu lama? Cuba kita count, cuba kita overcome that kelemahan tu sebab semua manusia ada kelemahan dan kelemahan itu akan menyebabkan kita rasa stres dan kita tak boleh nak selesaikan faktor luaran. Kita tak boleh nak selesaikan masalah-masalah seperti kenapa PKP dilanjutkan, Selangor PKP kan, Selangor KL, Johor dengan Penang PKP. So kita yang berada kat situ tak dapat nak bergerak sangat sebenarnya sebenar kan. Jadi macam stres kat situ. Kita tak boleh nak kawal COVID, kita tak boleh nak kawal Perdana Menteri bagi apa-apa bagi keputusan. -apa kita tak boleh nak kawal MKN. Tapi kita hanya boleh kawal benda yang kita boleh kawal. Kita boleh kawal diri kita punya perasaan macam mana kita perceive benda tu. Macam mana kita lihat perkara tersebut sama ada perkara tersebut mendatangkan kebaikan ataupun keburukan kepada kita. Selalu berfikir semua benda yang obstacle tu adalah untuk kebaikan diri kita. Dapatkan kebaikan untuk diri kita Sebabkan tidak ada satu benda yang berlaku ke atas diri kita Adalah perkara yang sia-sia Mesti ada sesuatu yang kita guna Yang kita boleh faham Ada kebaikannya di situ Macam orang cakap Setiap perkara ada hikmah dia ha, Begitulah pasal dekat sini Setiap perkara memang ada hikmah dia Tetapi macam mana kita nak terima Adakah itu sebagai satu hikmah Ataupun tidak Ataupun secepat mana kita boleh faham Yang setiap, ke, setiap masalah yang ada tu adalah satu hikmah tu kita. Bila kita faham benda-benda macam tu kan. Saya cakap secara overview. Tapi insyaallah malam ni saya akan bercakap tentang sangat detail tentang macam mana nak kawal stres. Sebab saya faham stres juga memainkan peranan yang sangat gila penting dalam progres kita nak turunkan berat badan dan stres juga akan meningkatkan size badan kita dalam keadaan kita sedar atau tak sedar. Siapa sini faham maksud saya boleh tak komen faham boleh tak bagi saya love banyak-banyak dan share Facebook lain ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin. Itu adalah cara yang pertama tentang mengecikkan pinggang. Saya tak cakap tentang exercise lagi. Saya tak cakap tentang jagaan makanan lagi. So, saya cakap sekarang tentang benda yang paling basic gila nak mati. Macam manakah kita boleh mengawal rasa stres dengan cara begitu. Dengan cara dengan cara faham. Bila kita dapat realise benda tu, insyaAllah dia akan dapat menyelesaikan dalam spesifik punya masalah adalah berkenaan dengan bentuk badan. Alright, terima kasih kepada kau yang faham. Alhamdulillah, faham sekarang stres. Stres itu memegang peranan sebenarnya. Naik. Terima kasih kepada kau yang faham. Alright, itu adalah yang pertama tentang stres. Yang kedua, ha, gitu. Yang kedua pula, apakah yang kedua? Boleh tak komen dah ready untuk mengetahui cara ataupun kaedah yang kedua untuk kita mengecikkan pinggang. Dan cara kedua ni sebenarnya bila kita faham dan kita ikut, sebenarnya bukan pinggang sahaja dia akan kecikkan. So, cara ni sangat gila bahaya. Cara ni kalau kita follow betul-betul bukan setakat pinggang saja kecilkan, malah seluruh tubuh badan akan dapat dikecilkan. So, seluruh tubuh badan akan dapat dikecilkan. InsyaAllah ianya akan membantu kita nampak lebih slim daripada bentuk badan yang kita ada sekarang. Waalaikumsalam, Cik Tata, apa khabar? Alright, so terima kasih kepada komen faham. Terima kasih kepada yang yang bagi saya love banyak-banyak. Terima kasih Alhamdulillah. Okey itu adalah yang pertama tadi tapi sebelum saya nak masuk yang kedua boleh tak share Facebook live ni share kepada seberapa banyak tempat yang mungkin share dekat dalam WhatsApp group eh copy link share kat WhatsApp group share Facebook live ni dekat dalam Facebook group dekat dalam Facebook personal share kepada 10 20 tempat sebab saya percaya dan saya sangat gila yakin segala usaha kecil yang kita buat seperti dengan tekan button share tu pintu aja InsyaAllah ia akan mendatangkan manfaat kepada orang lain dan sebaik-baik manusia lah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain dan percayalah cakap saya dengan kita tekan button share tu gitu aja usaha kita dalam proses nak turunkan berat badan akan dapat dipermudahkan. Saya pernah jumpa ramai orang ramai gila orang yang cuba macam-macam cara nak mendapatkan contohnya dapatkan perubahan yang besar di dalam hidup. Okay, perubahan yang besar dalam hidup. Mereka cuba nak dapatkan macam, uh, Kehidupan yang lebih mewah. Contohnya. Ataupun kehidupan yang lebih sihat. Kehidupan yang lebih bahagia. Tapi mereka lupa. Eh, mereka dah cuba macam-macam teknik. Mereka cuba macam contohnya pergi belajar ke kelas. Pergi ke sana. Pergi ke sini. Macam belajar spend duit kepada benda-benda untuk menambahkan ilmu mereka. Which is tak salah. Cumanya sekarang ni kita kena lihat benda dalaman. Saya pernah jumpa salah seorang daripada uh, student sifu saya. Dia apa tahu? Boleh tak saya nak share sikit? Satu benda yang macam sangat macam kecil kita buat tapi memberi impak yang sangat gila besar. Siapa nak tahu boleh tak komen nak tahu? Boleh tak bagi love banyak-banyak untuk saya share satu benda ni? Ada salah seorang daripada uh, student sifu saya which is saya tak pun tak kenal lah budak tu kan orang tu. Tapi ini apa yang dia share. Bukannya sifu ataupun guru saya yang share tapi dia sendiri yang share dalam kita punya dalam kita punya ni explanation dalam kita punya kelas macam tu. Dia bagi tahu dia dah cuba macam-macam kaedah untuk meningkatkan. Dia buat bisnes. Dia buat bisnes apa saya lupa. Dia buat bisnes. Dia dah cuba macam-macam cara. Dia dah, dah, dah cuba buat untuk meningkatkan bisnes dia. Menaikkan bisnes dia. Dia dah belajar. Dia dah hire staff. Dia dah ambil office. Dia dah spend duit kepada marketing. Dia dah buat macam-macam benda dah dibuat. Tapi macam tak menjadi. Tak menampakkan kesan langsung. Macam dia tak nampak sebenarnya benda apa yang dia buat ni mendatangkan hasil. Lepas tu, lepas dah dia dig, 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 Soalan uh, guru saya tanya, adakah perhubungan you dengan family you okey? Dia beritahu lah, masa tu dia tak menangis, perempuan pun menangis. Dia beritahu dia dah lama tak bercakap dengan bapak dia, berpuluh-puluh tahun sebabkan bapak dia cucu-cucu sini semua kan. Cucu lah macam-macam benda dia cerita. -cerita, -cerita so, lepas dia minta maaf kepada bapak dia, terus just dia menaik, melonjak. Bermaksud, just minta maaf je. Just say sorry because of why, because of kita ni adalah, sebabkan dia lah anak-anak dia. Dan itu yang dia buat dan tu mendatangkan hasil yang besar. That's why bagi saya, mungkinlah kot benda-benda yang sekecil-kecil macam tu kena ada one on one, kita kena sit down dan duduk tengok apakah masalah-masalah lain. Tapi itulah juga kan apa yang kita dah dapat. Macam baru, -baru ni, saya baru bercakap dengan Puan Rosita, Puan Rosita Z dalam Facebook dia. Berat dia tak turun-turun selama 3 minggu, selama 2 minggu lebih bersama dengan kita. Masa mula-mula turun, lepas tu dia macam naik semula. Nak turun 3 kilo, naik 2 kilo. Macam kenapa eh? Lepas dah saya dig, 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 dig. Oh, itu sebab dia. Okey, dah jumpa jawapan dia. Dah jumpa, dah saya tunjukkan bukti kepada Puan Rosita Kenapa cara yang dia buat ni sebenarnya akan meningkatkan berat badan dia dan menyusahkan, melambatkan progres dia nak turunkan berat badan. So, that's why pentingnya ada guru. Pentingnya ada someone yang boleh sit down together dengan kita dan lihat progres kita dalam sudut yang berbeza. Kadang-kadang kita mungkin terlalu fokus kepada strategi, kepada teknik, kepada kaedah-kaedah, kepada cara-cara nak capai sesuatu. Dalam kes macam ni nak turunkan berat badan. Tapi kita tak nampak sebenarnya ada tak benda lain yang kita tak tengok. Yang benda lain itulah saya akan cover pada malam ini secara detail di dalam Black Magic Mentoring jam 9 malam melalui platform Zoom. Link platform Zoom akan diberikan melalui email. Okey, sila cek email masing-masing sekiranya tak dapat email bagi tahu kepada tim kami. Alright, itu adalah yang kedua. Yang pertama tadi, yang kedua, benda ni penting memang memberikan impak yang sangat besar dan kesan dia pun dan cara dia pun memerlukan sedikit kesabaran. Dah ready nak tahu, benda tu adalah dengan cara jaga makan. So that's why kita create meal plan kita create kita create meal plan, kita share kepada you all macam manakah cara jadual pemakanan yang betul sebab kalau hidup tak ada jadual, insyaAllah hidup kita akan kucak kaci. Kita dah cubalah, cubalah macam-macam cara sekalipun. Sekejap, sekejap sekejap. jap. So far boleh faham ke? Ke saya cakap laju sangat. Saya kalau boleh best kalau katakan kita dapat berinteraksi. Komen, faham ke kan? Cek komen sikit, faham ke faham? Biasanya kalau katakan apa saya yang share macam ni, normally adalah satu benda macam uh, macam black magic mentoring punya benda kan. So saya share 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 kan. So saya tak tengok sangat orang faham tak faham. kan? <laughs> Terima kasih kepada Puan Umaira. Right, So siapa dah sini ready kepada siapa sini dah ready untuk mengetahui apakah ataupun siapa sini yang tak faham. Mungkin dia tak faham, mungkin dia bela-bela apa benda lah mama ni cakap ni. Pakai cap terbalik hari-hari tengok buat live Entah ya ke tak ke tidak ni kan. Entah betul ke tak ke tidak. Entah apa-apalah kan. <tapi, Tapi Alhamdulillah lah kan, saya, saya bersyukur sangat bersyukur sangat-sangat sehingga ke hari ini kami telah membantu seramai 956 orang yang berjaya, yang nak dibantu dan berjaya dibantu untuk turunkan berat badan. Sehingga ke hari ini 956 orang. Alhamdulillah, kita target pada tahun 2021, Disember, pada hari terakhir Disember, kita telah membantu seramai 8,000 orang. So, doa-doakan kami, hopefully dengan cara macam ni akan membantu ramai orang. Mungkin dengan sedikit you know, syarikat saya macam ni dan korang berminat nak menyelesaikan masalah korang dan kita boleh bantu you all secara secara menyeluruh. InsyaAllah, saya harap cara kita ni really akan membantu ramai orang seperti mana cara kita ni yang kita telah gunakan tahun lepas yang kita telah bantu seramai 828 orang yang telah berjaya dibantu untuk turunkan berat badan pada tahun lepas dan kita target tahun ini seramai 8,000 orang. Takkan, tak apa-apa je kan habis lemak rentung. 900 orang make their point. Oh, terima kasih pada Puan Rizki. Betul coach hari ini akan naik balik sekilo. Tapi hari ini ni akan tanya mereka bagi, mereka bagi sebabnya. Terbaik. Terima kasih Puan Ida Osman. Baik. Alright. Begini eh. Alright. So tentang yang kedua tentang pemakanan. Kadang-kadang kita kena faham bila kita salah cara makan. Ianya akan mengganggu kita dalam proses menurunkan berat badan. Salah pilih makanan pada waktu yang salah pun sama. Contohnya kan. Saya bagi tahu semalam. Dan saya nak bagi tahu lagi hari, hari ini. Sekiranya kita memilih satu makanan yang lambat nak diproses. Lambat nak dihadam. Pada waktu pagi. <laughs> pada waktu pagi. Especially bila dah berusia sikit. Contohnya bila dah berusia tu. Dia lah sub, uh, subjektif. Dan berbentuk relatif. Mungkin saya dengan anak saya. Saya lebih berusia. Tapi saya dengan orang lain. Contohnya seperti seperti family saya ke. Mungkin saya ni yang paling, paling muda lah. Sebabkan saya anak last. Tetapi... Bila kita cakap tentang macam mana kita nak tahu tapi ten, macam mana kita nak tahu bila kita makan tu makanan tu akan melambatkan proses kita untuk menghadam dan sebagainya saya memang sarankan untuk play safe cuba cari makanan-makanan yang mudah ni hadam pada waktu pagi kalau nak makan makanan yang sangat gila stressful yang macam lambat nak dihadam nak makan benda macam-macam makan pada waktu tengah hari malam malam makan balik makanan yang mudah untuk dihadam siapa sini nak faham kenapa contoh makanan yang mudah untuk dihadam, makanan yang lambat nak dihadam, contohnya makanan-makanan yang contohnya yang berberkanji. Makanan yang berstaci, kan, eh? berkanji dan makanan yang berminyak, campur pula makanan yang ada laktos. Tiga benda ni cuba kita elakkan pada waktu pagi. Boleh tak komen, nak tahu tak? Siapa sini nak tahu apakah makanan-makanan tersebut, boleh tak komen nak tahu, boleh tak bagi saya love banyak-banyak? dan share Facebook lagi sebab benda ni penting gila nak mati. Penting gila nak mati dalam pemilihan makanan. Kita boleh makan apa sahaja, betul. Tapi waktu yang salah akan mengganggu proses penghadaman kita. Akan menyebabkan kita macam lambat nak menghadam, lambat nak memproses makanan tersebut kepada tenaga dan akan menjadikan makanan kita akan akan lambat untuk diproses. Pertama dia akan jadikan kita lambat nak membuang. Kedua kita akan rasa mengantuk lepas makan benda alah tu. Morning Puan Rosie Roswell Nak tahu apakah makanan-makanan itu Contohnya makanan-makanan yang -makanan berkanji Yang starchy Seperti macam makan nasi contohnya Makan makanan seperti roti pun sebenarnya Sebenarnya boleh tapi macam kurang digalakkan Okey kalau paling tak, tak digalakkan makan nasi Kalau boleh cuba elakkan makan nasi Cuba elakkan makanan-makanan yang bertepung Makanan-makanan yang ada berkanji macam tu Macam nasi kan Okey itu yang pertama yang kedua, cuba elakkan makanan-makanan berminyak. Okay, berminyak tu macam-macam nasi goreng. pe jangan. Cuba-cuba, tolong. Cuba elakkan pada waktu pagi, elakkan daripada makan nasi goreng. Cuba try elakkan. Alright, cuba try elakkan makanan yang berminyak juga. Dan cuba elakkan meminum akan, ataupun kita gabungkan kedua-dua makanan tadi. Dan kita minum pula air yang bersusu, yang ada lactose. Per, insyaAllah perut kita akan meragam sekejap. Akan macam sebu Perut kita akan rasa macam kembang Macam tu kan Rasa macam Begitu oh, kan Kenapa? Sebabkan setiap benda yang saya sebutkan tadi tu Adalah makanan-makanan yang susah untuk dihadam Saya lebih suka kalau nak makan Sebenarnya roti pun adalah makanan roti Yang macam tak bernik sangat Kalau nak cuba yang terbaik sekali Pada waktu pagi Cuba try makan makanan yang ada gluten free Gluten free makanan yang tak ada kanji Cuba elakkan makanan yang ada susu juga Ataupun minum yang ada susu uh, seperti macam keju ke sebenarnya kan. Cuba, cuba try elakkan sekejap dalam masa seminggu akan nampak perubahan dia. Cuba elakkan daripada makan nasi, cuba elakkan daripada makan makan yang bergoreng, yang berminyak. Dalam masa seminggu, cuba try test dulu. InsyaAllah benda yang akan berlaku kepada kita dalam masa 3-4 hari macam tu, dia akan menjadikan diri kita senang nak bergerak. Fikiran kita akan jadi lapang, perut kita akan jadi lapang. Sebab apa? Kajian menunjukkan. Okay, kajian menunjukkan. Siapa sini nak tahu tentang satu kajian? right satu kajian ni menunjukkan bahawa apa ni neuro activity dalam perut kita okey neuro activity dalam perut kita bersamaan sama aktif dia dengan neuro activity otak seekor kucing <laughs> kita nampak kucing ni seperti macam suka bermain-main mengejar-mengejar benda semua kan aktif cekap kan bila nampak shuk, cepat dia tengok kan macam nampak burung ke apa benda semua dia cekap maksudnya otak dia berfungsi dengan sangat laju Neuro-aktiviti ataupun aktiviti-aktiviti yang berlaku dekat otak seekor kucing Berlaku sama aktif juga dengan perut kita Tapi kalau kita supply makanan-makanan yang tak sepatutnya So that's why lah setiap makanan, setiap penyakit datangnya daripada makanan Perut macam lapang je kat dalam tu kan Bila kita memilih makanan seperti itu-begitu Ha, kan, kan, boleh faham kan So that's why saya suka galakkan kepada student saya Especially student saya yang dapatkan meal plan Dapatkan makanan-makanan yang seperti Macam kurang berminyak Macam ha, benda yang senang nak dihadam pada waktu pagi Boleh je nak minum-minum segala benda Boleh je nak makan semua benda Tapi, pilih waktu yang sesuai Boleh nak makan KFC <laughs> Jangan makan pada waktu pagi Faham ke kan? Boleh nak makan makanan berminyak Tapi, jangan makan pada waktu pagi ataupun pada lewat malam. Dah kenapa? Boleh je nak makan benda-benda lain pada waktu tengah hari. Susu omega 3 boleh ke minum pada waktu pagi? Jawapan saya boleh Puan Jesse. Yang paling penting sekali adalah kita kena faham gabungan makanan pula. Oh banyak gila kot. Banyak gila benda saya boleh share sepatutnya tapi saya rasa benda yang saya nak share kepada you all adalah satu benda yang sangat gila eksklusif yang saya hanya berikan kepada mereka yang committed sahaja dan semua benda tu saya dah share dekat dalam Black Magic Mentoring. Ada 54 video dekat situ kita boleh lihat satu persatu. Kita boleh tonton satu persatu dan take note satu persatu tentang cara pemakanan yang betul. Kaedah waktu makanan yang betul. Contohnya apakah yang berlaku kepada diri kita bila kita makan makanan tertentu dengan keadaan hormon dalaman kita dan hormon dalaman kita ni pula apa yang berlaku bentuk badan stres dan sebagainya kita akan jadi macam susah nak menghadap makanan kita makan sikit pun boleh gemuk kenapa kan so benda tu memainkan peranan yang sangat penting iaitu ilmu ilmu memainkan peranan sangat gila penting supaya bila kita faham ilmu-ilmu kurus ni kita dah tak risau dah tentang kita punya keadaan nak turunkan berat badan sebab kita faham nak kurus ni tak perlukan produk sebenarnya kita tak perlukan cari yang susah kita kena faham sahaja dan that's why saya nak share kepada you all satu benda. Satu benda yang akan mengubah hidup kita secara total. Siapa nak tahu, boleh tak komen nak tahu. Saya nak bagi satu offer kepada you all. Saya nak bagi satu offer kepada you all. Sekiranya korang grab offer ini, insyaAllah ianya saya janji akan mengubah hidup korang secara gila-gila. That's why saya nak minta you all share Facebook Live ni. Sebab kita nak memberi manfaat kepada ramai orang. So share Facebook Live ni kepada ramai orang dan saya nak bagi tahu pada you all satu offer yang akan mengubah hidup korang secara gila binatang punya power. Kalau korang rasa apa yang saya share hari ni macam bagus, tunggu saya share malam garang dan tunggu saya nak share pada offer yang saya nak offer, ajak pada korang ni. Uh, alright. So, saya nak beritahu pada you all pada pada semalam kita dah buat pre-launching Mega Live 20 uh, Mega Live March 2021 pendaftaran telah pun dibuka dengan harga serendah RM9 sahaja. Dah berjimat RM90 dah. Okey, harga pendaftaran RM9 sahaja. Okey. Pada Mega Live 27 Mac. Apa yang korang akan belajar daripada Mega Live nanti? Okey. Mega Live sebelum ni saya tunjuk apakah lima rahsia yang boleh bantu kita slim dalam masa tujuh hari. Saya dah share kelima-lima rahsia tersebut. Sebenarnya ada banyak rahsia lagi. Yang tu saya tak nak share lagi. Nanti saya share. Okay, yang hari bulan depan punya mega live saya akan tunjuk kepada you all. Macam manakah cara saya gunakan, apakah rahsia yang saya gunakan kepada student saya macam Puan Iris Kim. Okay, saya makan enam kali, tujuh kali sehari. Macam tak saya boleh slim. tak. Tapi cahayalah. Saya dah turun 20 kilo dengan ilmu bomoh kurus. Yang tu rahsia-rahsia macam tu yang saya nak share kepada you all. Siapa yang nak belajar Apakah rahsia, apakah jampi, apakah mentera, apakah bahan-bahan, berapa ketul hati nyamuk, berapa biji kemian, berapa helai kain kain kuning saya gunakan? Kata bomoh, apakah barang-barang ataupun bahan-bahan yang saya gunakan supaya kes-kes situasi-situasi seperti puan Iris Kim dan ramai lagi student-student saya yang selalu share dalam Facebook page Facebook live ni, komen-komen diorang berkenaan, berkenaan dengan progress diorang, apakah rahsia yang saya gunakan yang itu yang saya nak share kepada you all siapa nak tahu siapa nak tahu apakah rahsia tersebut boleh tak komen saya nak tahu boleh tak bagi saya love banyak-banyak boleh tak share facebook live ni kepada seberapa banyak tempat yang mungkin sebab rahsia ni once korang dah tahu bagaimanakah caranya untuk menjadikan badan korang yang mungkinnya sekarang ni daripada saiz yang besar kepada saiz yang kecil kita akan share kepada you all secara eksklusif selama enam jam. Enam jam di dalam satu event yang kita namakan ini sebagai Mega Live rahsia dari plus size ke S tanpa produk. Korang dah boleh berjimat. Korang dah tak perlu nak beli sebarang produk untuk nampak slim, untuk nampak kurus. Korang tak perlu dah nak berbelanja yang sangat mahal kepada macam-macam perkara. Sebab sekarang ni kita offer dengan harga serendah RM9 sahaja. Sekarang ni. So kepada you all yang nak tahu, yang komen nak tahu, yang nak belajar semua benda tu kan. Yang dah join semua tu tak apa. Yang belum join ni saya risau sikit. Yang belum join ni saya cadangkan untuk hubungi konsultan Batai Fitness. Ataupun boleh klik dekat pin komen tu. Sebab apa? Sekarang ni offer harga akses Mega Life selama 6 jam tu adalah RM9 sahaja. Saya cadangkan better daftar sekarang sebelum harga dia meningkat Lepas tu baru kita menyesal Allah Dah habis nak ke harga semua tu ha. Huh. That's why orang yang committed layak dapat banyak penjimatan That's why orang yang committed Dia orang dia orang turunkan berat badan dengan ilmu Orang yang tak committed Dia orang, dia orang akan gunakan cara shortcut untuk turunkan berat badan Tapi dia orang akan nampak kesan dia negatif <laughs> Boleh faham tak? Siapa sini faham? Maksud saya boleh tak kau faham? Jadi saya nak invite you all. Terutamanya kepada you all yang belum lagi mendaftar Mega Life Hubungi konsultan Batak Fitness, Harga dia serendah RM9 sahaja Ataupun boleh klik dekat pin komen dekat bawah tuan Boleh bercakap dengan tim kami kata saya nak join Mega Life Okay insyaAllah tim kami akan bantu you all untuk memproses pendaftaran korang So memang kena bayar Kalau masuk toilet pun kena bayar Ini kan pula nak dapatkan ilmu kurus Kalau nak membeli produk-produk kurus pun kena bayar ini kan pula nak nak belajar ilmu kurus. Kalau katakan kita ni nak makan kita, kalau katakan kita gemuk dulu, kita ada masalah berat badan sebabkan kita berbelanja yang sangat gila banyak kepada duit kepada makan dan makanan yang salah. Saya nak ajar you all macam mana dengan harga RM9 ni boleh mengubah hidup you all dan reverse daripada keadaan dulunya yang mempunyai badan plus size kepada size S tanpa produk dengan rahsia yang saya nak share kepada you all hari Sabtu 27 Mac 2021. Siapa yang kat sini yang berminat nak belajar dengan harga RM9 sahaja, cek komen saya berminat. Boleh tak bagi saya love banyak-banyak? Ke tak berminat? Ke korang rasa macam tak nak lah saya ni sanggup gemuk lagi daripada bayar RM9? <laughs> Cikadis pun lagi mahal daripada RM9. <laughs> Cikadis. Jajan kan. So that's why saya memang galakkan terutamanya kepada you all yang sangat gila committed. Yang free. Kadang orang, orang tak hargai kan. Saya pernah buat tau. Saya pernah buat dulu. Saya pernah bagi free kepada orang. Saya bagi coach selama 30 hari. Bukannya 3 minit. 30 hari saya bagi coaching kepada dia. Haram dia tak follow sebabkan free. That's why saya rasa macam orang macam tu tak menambahkan angka ke 8,000 saya. Saya nak menjadi mencari orang yang committed yang committed nak turunkan berat badan so nak commit, kalau katakan kita nak mencari orang nak membantu seramai 8000 orang dan 8000 orang ni perlulah committed kalau dia tak committed dia tak jadi okey kalau katakan saya jumpa 8000 orang tapi 8000 orang tu tak committed dia tak jadi 8000 dia jadi kosong <laughs> faham tak jadi saya that's why saya rasa sekiranya korang orang berminat yang kata, kom, yang kata berminat uh, boleh hubungi konsultan Batak fitness boleh klik uh, dekat pin komen kalau katakan dah daftar tahniah kita akan berjumpa pada 27 Mac 2021 daripada jam 9 pagi ke 5 petang dan keesokan harinya kita akan belajar kita akan buat satu Q&A session hanya bersama dengan mereka yang mengambil VIP saja VIP group coaching pada keesokan harinya pada 28 Mac hanya yang mengambil VIP saja yang akan dapat akses keesokan harinya selama 3 jam 9 pagi ke tengah hari itu yang saya nak share kepada you all. Saya rasa the best way untuk turunkan berat badan, cara yang paling afdol nak turunkan berat badan adalah dengan cara memahami. Bukannya melanggar segala dinding tembok yang ada untuk kita turunkan berat badan. Berapa lama dah kita makan masa, berapa lama dah kita buang masa untuk kita turunkan berat badan dengan cara yang salah. Macam-macam diet kita dah gunakan, macam-macam kaedah kita dah gunakan, berapa kali kita bengang Berapa kali kita rasa sedih dalam kehidupan kita disebabkan kita ada masalah berat badan. That's why paling terbaik sekiranya kita nak menyelesaikan kebengangan kita, rasa kesedihan kita, kaedah-kaedah yang ber yang dah terbukti secara saintifik ni, better saya sharekan kepada you. Sebenarnya tak ramai orang buat macam saya buat. That's why korang yang berada dekat sini yang sedang menonton bersama kita dalam seramai 23,000 orang yang menonton ni sebenarnya. Koranglah orang yang bertuah, sebabkan saya share benda yang sangat gila mahal yang tak siap yang tak ramai orang fitness coach kat luar saya sana berani share. Kerana apa tahu? Sebab kalau dia orang share benda-benda macam ni, dia orang dah tak dapat dah macam macam apa tu? a uh, dependency ataupun kebergantungan korang terhadap dia orang. Sebabkan kebergantungan itulah yang akan menjana pendapatan dia orang. Saya nak menyelamatkan duit korang daripada berbelanja yang sangat gila mahal sangat gila banyak kepada perbelanjaan yang tak sepatutnya dibuat. Saya lebih cadangkan korang yang berminat nak turunkan berat badan lebih baik pertama beli makanan untuk kurus. Kedua, beli baju baru sebabkan dah kurus. Tapi of course kena ada ilmu lah. Kalau tak ada ilmu, benda dua ni takkan berlaku. Tapi kalau kita masih lagi nak berbelanja kepada produk, masih lagi nak berbelanja secara berterusan, mengharapkan someone yang boleh guide you all sepanjang masa, sampai kiamat teruskan. Itu adalah pilihan di tangan masing-masing. Macam saya punya cara, saya lebih prefer bagi you all satu perkataan nama dia empowerment. Saya nak empower student saya supaya mereka boleh buat tindakan sendiri. Sebabkan hidup kita tak lama, hidup saya pun tak lama. Saya nak pastikan setiap apa yang saya buat ni akan mendatangkan hasil. So that's why saya tak nak, sebab Malaysia merupakan masih lagi negara yang paling gemuk di Asia Tenggara. Masih lagi bermaksud kita masih lagi belum berjaya memecahkan lagi tembok kegagalan kita untuk turunkan berat badan dalam Asia Tenggara ni. Cara yang paling mudah untuk kita turunkan berat badan bila kita faham, kita boleh Google tapi Google tak akan bagi jawapan walaupun jawapan dia banyak. Google tak dapat nak bagi jawapan secara spesifik. So that's why kepada you all yang berminat nak mendaftar ke dalam Mega Life, boleh klik dekat pin komen tu ataupun hubungi konsultan butet finance. Jangan bertangguh-tangguh lagi. Sebab once harga dia dah naik, harga dia akan naik. Memang tak ada, tak dapat dan nak tolong. <laughs> saya macam ni faham maksud saya. Alright, saya rasa itu saya daripada saya. Saya nak doakan anda saya ada berjaya. Terima kasih kepada yang share Facebook Live ni. Terima kasih kepada yang komen yang memberi saya live dan sebagainya. Terima kasih kepada yang dah daftar. Tahniah kepada yang dah daftar. Kita jumpa pada 27 Mac. Kepada yang belum daftar ni, saya risau. kepada yang belum daftar ni, saya risau. Bukan saya nak kata saya ni bagus. Tapi saya nak bagi tahu at least kita dah ada satu komitmen yang kita letakkan terhadap diri sendiri sekiranya kita benar-benar risau terhadap bentuk badan kita inilah waktunya untuk kita membuatkan sesuatu yang sangat luar biasa daripada kita buat benda yang sama hari-hari makan benda yang tahap apa-apa lepas tu stres berat badan saya makin naik Alright, saya rasa itu saja. Terima kasih banyak. Saya doakan anda sihat dan berjaya. Kita jumpa lagi insyaAllah malam ni dalam Black Magic Mentoring. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.